KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera What's up everybody. Ada sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazi bersiaran secara langsung di Didik TV. Baik, hari ini kita akan belajar bagi subjek prinsip perakaunan. Ha, akan bersama dengan seorang cikgu yang mana saya akan reveal sekejap lagi. Tapi sebelum itu, guys, ingat kita kes semakin hari semakin tinggi. Jadi saya minta tolonglah sangat-sangat kepada anda semua untuk sila patuhi segala SOP seperti sentiasa mencuci tangan sentiasa menjaga jarak 1 meter dan juga sentiasa memakai pelitup muka kalau nak keluar tu tapi kalau orang kata tak ada tujuan kenapa nak keluar tu kita duduk rumah okey kita jaga kita insya-Allah kita akan menang dalam peperangan ini amin alright baik macam tadi saya ada cakap kita nak reveal siapakah cikgu yang akan mengajar kita bagi subjek prinsip perakaunan dan siapakah beliau ini jom kita tengok profil guru hari ini let's go

Kita pula, kita akan bersama dengan Cikgu Islina. Assalamualaikum, Cikgu. Assalamualaikum, Alhamdulillah. Alhamdulillah, Cikgu sehat, Cikgu? Alhamdulillah, sehat. Baik, Cikgu. Cikgu mempunyai pengalaman sebanyak 20 tahun bagi subjek prinsip perekaunan, Cikgu. Dan kita juga nak tahu hari ini kita akan belajar bab apa, Cikgu? Sebab apa sebelum ini saya bersama dengan Cikgu, bab 2, Cikgu. Ya, betul. Dan hari ini mestilah bab 3, betul? Ah, Ya, betul. Apa nama tajuk tu Cikgu? Hari ini kita akan belajar bab 3, modul 3.0, tingkatan 4, iaitu dokumen sumber okay. Dokumen perniagaan sebagai sumber maklumat. Ah, ah, Itu dia. Saya pasti yang mengambil SPM bagi subjek prinsip perkawanan pada per tahun 2009 macam, eh, macam tak pernah dengar lah nama bab tu. Sebab so, yelah, kan dia dah berubah format cikgu kan? Mm -hmm, Daripada yeah. KBSM menjadi KSSM. Yeah. Baik, yang mana lagi sekali apa nama dia cikgu? Dokumen perniagaan sebagai sumber maklumat. Yes, okay. itu dia. Okey, uh -huh. tapi seperti biasa cikgu, uh -huh. kami di Didik TV melakukan protokol kesihatan yang mana kami sentiasa menjaga kita cikgu eh. Okay. Ya. Jadi saya ah kalau dekat sini So, kita ada hand sanitizer. Okay. Jadi kita minta cikgu untuk okay. saya letakkan untuk cikgu. Ya. Okey, thank you, Ahmad. Okay. Dan saya pun akan pakaikan juga hand sanitizer ini. Okey, kita uh, cuci lah sehingga bersih sebab bukan apa cikgu. Kita tahu kan, kes saban hari makin meningkat. Yeah, oh, dan kadang -kadang. Kadang -kadang. kita pun tak tahu kita pegang apa. Jadi untuk mengelakkan terjadinya apa-apa perkara yang tidak ada ini, kita haruslah mencuci uh, cuci tangan kita cikgu kan. Okey baik. Uh, cikgu kita dah tahu dah pandangan uh, cikgu sendiri lah kan. yang Hari ni kita akan belajar uh, okay, about about apa ha? dan cikgu pun pernah beritahu kepada anda semua bahawa prinsip perakaunan ni kalau kita buat selalu buat latihan uh -huh. insya-Allah boleh berjaya mendapat keputusan yang cemerlang. Yeah. Uh, tapi kita nak tahu jugalah pandangan pelajar-pelajar uh, di luar sana. Mungkin kita nak tahu apa pandangan mereka mengenai subjek ni. Ada yang kata senang, ada yang kata susah dan ada yang kata nak nak skor subjek ni baik-baiklah dengan cikgu. Nak tahu betul ke tak? Jom kita tengok pandangan pelajar mengenai subjek ini. Let's go. Dd TV KPM Saya suka dengan topik ini kerana saya dapat mempelajari kebaikan dan tujuan dokumen perniagaan. Kebaikan pertama merupakan dokumen perniagaan dapat memudahkan peniaga menyediakan rekod per perkaunan Di samping itu, dokumen perniagaan mengandungi maklumat tentang jualan beli supaya dapat menjadi bukti bahawa perniagaan itu telah dijalankan. Jelaslah bahawa topik ini perlu dipelajari dan dikuasai oleh pelajar-pelajar kerana dokumen perniagaan amat menarik dan penting. Saya berminat dengan topik ini kerana saya telah menguasai beberapa kemahiran. Dokumen perniagaan merupakan dokumen bertulis urus niaga antara peniaga dengan pembeli yang dijadikan sebagai alat komunikasi. Selain itu, bukti bertulis itu penting dalam perakaunan untuk tujuan rujukan dan perakodan. Akhir sekali, saya dapat membezakan dokumen sumber dan dokumen bukan sumber yang terlibat dalam sesuatu perniagaan dengan jelas dan tepat. Belum saya belajar akaun, saya hanya tahu resit saja. Tapi bila dah belajar tajuk dokumen ini, rupa-rupanya banyak nama dokumen yang ada dan penting untuk dijadikan bukti sesuatu perniagaan. Hal ini kerana ada dokumen sebelum, semasa dan selepas urus niaga. Seperti yang boleh kita lihat, resit, invoice, memo, nota debit, nota kredit banyak digunakan dalam kehidupan seharian kita. Mafumnya, tiada dokumen, tiada lah kitaran perakaunan. Didik TV KPM Ya tiada dokumen tiadalah kita rap rekod akaunan tu betul cikgu eh ya, ya. tapi pandai. cikgu kenapa murid-murid uh, kena fokus bagi bab ni apa pentingnya bagi bab ini sebenarnya cikgu Okey baiklah murid-murid memang kena faham uh, modul 3.0 ini yang pertama mm -hmm. supaya mereka boleh uh, apa tu menerangkan uh, mm -hmm. fungsi setiap sumber dokumen tu tadi okey and then yang kedua boleh memadankan dokumen sumber perniagaan dengan urus niaga yang berkaitan okey okey and then yang ketiga uh, boleh menerangkan Uh, boleh me, melengkapkan uh, maklumat dalam dokumen sumber perniagaan mm -hmm. termasuklah diskaun tunai dan diskaun niaga dan okay. yang keempat boleh uh, menerangkan tentang diskaun tunai dan diskaun niaga tu mm -hmm. uh, dan cara menghitung kedua-duanya wah uh. nampak tak maknanya memang pentinglah bab ini cikgu uh, eh yeah, uh, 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 patutlah uh. tadi salah satu pelajar tu dia kata kalau tak ada dokumen takdahlah guna perakaunan uh, semua yeah, ini uh, okey uh. baik cikgu kita nak berhenti rehat dulu cikgu okay. selepas sini kita akan mulakan kita punya kelas kita bagi subjek prinsip perakaunan kepada anda semua jangan kemana kita akan kembali selepas Sinar Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akhman Nazri. Baik, kita dah tahu dah cikgunya dan subjek apa yang kita nak belajar hari ini. Tetapi kita tak tahu siapa pula sekolah pilihan hari ini. Dan siapakah mereka ini katanya datang daripada dua buah sekolah. Mari saya perkenalkan kepada anda semua. Ini dia pelajar-pelajar daripada SMK Putra Perdana Pucung Selangor dan juga SMK Cyberjaya Sepang Selangor. Assalamualaikum. Apa khabar? Sehat, Alhamdulillah. <laughs> uh, on lah, mic. On mic, mic boleh on. Uh, on mic, oh, okey. Alright, ni. Mana satu ya daripada SMK Putra Perdana ni? Cuba perkenalkan diri anda. Hai. Ha, nama cakap. Hai. Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Amiruddin bin Azman dari SMK Putra Perdana. Okey, baik. Seterusnya, Shazwan katanya. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Shazwan bin Muhammad Zabawi. Saya dari SMK Putra Perdana. Alright, dan seterusnya, Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Zulaika Biti Mak Sanib. Saya dari SMK Putra Berdana. Ah, cikgu, dia ni macam familiar lah cikgu. Ah, dia ada dekat masa modul ah, 2 hari ah, tu. <laughs> oh, famous dah dia ni sekarang kan? Ah, kata dia followers pun dah naik. Alhamdulillah. Okey, ini pelajar daripada SMK Cyberjaya ni. Mana satu ni? Cuba perkenalkan diri anda. Assalamualaikum. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Aina Batisha binti Aizunaha. Saya dari SMK Cyberjaya. Okey, seterusnya. Hai, Assalamualaikum. Saya Nur Aisyah Alisa binti Muhammad Kamil, saya di SMK saya Jaya. Okey, baik. Dan yang terakhir sekali siapa tu? Hai, nama saya Adira Nakisina binti Roslan dari SMK Saya Berjaya. Okey, baik ini di antara pelajar-pelajar yang akan bersama dengan kita pada petang ini dan juga bersama dengan cikgu untuk kita belajar bersama-sama bagaimana teknik ah untuk menjawab soalan ataupun nak belajar bagi bab dokumen perniagaan sebagai sumber maklumat ini. Jadi cikgu dah bersedia cikgu. Okay. Saya pasti pelajar-pelajar pun dah bersedia. Anda pun dah bersedia. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Mari kita mulakan kelas kita. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Akmal. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada semua murid-murid cikgu yang sedang menonton di rumah. Hai untuk anak-anak uh, murid cikgu yang berada di studio bersama-sama dengan cikgu hari ini. Okey, pada hari ini kita akan belajar modul 3.0 iaitu dokumen perniagaan sebagai sumber maklumat. Mm -hmm. Okey. Okey. Okey, ini tadi yang cikgu dah uh, jelaskan kepada Akmal apa yang pelajar-pelajar akan dapat selepas mereka tamat belajar bab inilah. So ada mm -hmm. empat perkara ini cikgu dah terangkan tadi. Okay. So kita terus kepada yang seterusnya. Mm -hmm. Okey, ingat lagi tak ni? Okey, ini adalah kitaran perakaunan yang cikgu dah ajar semasa di modul 1 dulu. Okey, okay, cikgu dah tunjukkan uh, semasa cikgu ajar modul 1.0 iaitu kitaran perakaunan. Mm -hmm. Okey, apakah itu kitaran perakaunan? Okey, ianya adalah tata cara penyediaan akaun yang bermula daripada dokumen perniagaan, oh, sorry, sehinggalah ke penyata keuangan. Okey, okay, so dokumen perniagaan adalah uh, peringkat yang pertama dalam kitaran perakaunan ni. Jadi semua maklumat dalam dokumen perniagaan ini uh, hendaklah uh, dikenal pasti sebab kita nak buat perekodan akaun kepada peringkat yang seriusnya. Mm -hmm. Okey, kita nak record ke dalam peringkat yang seriusnya iaitu buku catatan pertama. Okey. Okey. Jadi dokumen perniagaan ini memang sangat sangat penting untuk pelajar faham sebab nanti bila nak buat uh, peringkat yang seriusnya BCP dia kena dia kena pandai baca dokumen tu tadi. Oh. Uh, Okey. Okay. So kita teruskan. Okey dokumen terbahagi kepada dua uh -huh. iaitu dokumen sumber dan dokumen bukan sumber. So, apa itu dokumen sumber? Okey dokumen perniagaan yang menjadi sumber maklumat bagi tujuan perakaunan dalam perakaunan. Uh -huh. Okey dokumen sumber ni semua dokumen perniagaan yang kita dapat kita kena filekan. Okey dokumen sumber kita kena rekodkan dia. Dokumen sumber mesti direkodkan ke dalam buku catatan pertama tadi. Okey manakala dokumen bukan sumber Dokumen perniagaan yang menjadi rujukan bagi urus niaga yang akan dan telah direkodkan. Yang ini pula kita hanya perlu failkan saja, tak perlu rekodkan. Dia hanya akan menjadi rujukan untuk perniagaan sesuatu perniagaan tu pada masa semasa dan juga pada masa akan datang. Okey. Okey, kita dah sebut dokumen, dokumen, dokumen kan? So apa sebenarnya definisi dokumen? Mhm. Okey. Dokumen merupakan suatu um, bukti bertulis yang menunjukkan bahawa sesuatu urus niaga telah pun berlaku di antara dua pihak. Okey, satu tu perniagaan kita lah uh -huh. dan pihak yang kedua tu ada banyak. Okey, cikgu akan tunjuk kat sini siapakah pihak-pihak yang akan berurus niaga dengan perniagaan kita. Alright. Next. Okey, ni dia. Okey, kita yang kat tengah tu. Uh, itu adalah Encik K. Okey, Encik K dia menubuhkan sebuah perniagaan namanya perniagaan K. Okey, uh -huh. So perniagaan K ni akan berurus niaga dengan siapa? Dengan pihak yang mana? Okey, yang pertama kita ada pembekal. Okey, ada dua jenis pembekal dekat situ, iaitu pembekal A dan pembekal B. Okey. Perniagaan K juga akan berurus niaga dengan nombor dua iaitu pelanggan. Pelanggan C dan pelanggan D. Okey. And then dia akan berurus niaga juga dengan bank. Ah, bank yang paling banyak jugaklah urusan dengan bank kan? Betul. Okey. Yang keempat dengan pekerja dia sendiri. Okey. Yang kelima, dengan pembekal-pembekal perkhidmatan. Dan yang terakhir... Peribadi. Yes, peribadi. Maksudnya, Encik, Cikgu dah ajar ni juga dalam model 1.0. Encik K dan perniagaan K adalah dua entiti yang berasingan. Hmm. Ha, so, apa urus niaga antara mereka berdua, iaitu antara Encik K dengan perniagaan K, mestilah direkodkan secara proper. Ha, kena rekodkan betul-betul. Yep. Okey, mesti kena rekodkan. Tak boleh tak rekod. Okey? Mm -hmm. Okay, now kita nak tengok... Kita nak tengok... Dokumen apa yang akan terlibat... Okay, dengan pihak-pihak ni semua. Okay, now kita pergi kepada... Yang seterusnya. Okay, ni yang pertama. Okay, ni perniagaan K. Cikgu dah bagi nama dah. Perniagaan K, cikgu tukar kepada perniagaan kita. Okay, ada dua pembekal kan tadi cikgu cakap. Kita ada pembekal A. Cikgu bagi nama pembekal Alvin. And then pembekal B, pembekal Bala. Okay. Pembekal Alvin... Okey, kita buat belian daripada pembekal Elvin, uh -huh. belian secara tunai. Okey, manakala dengan pembekal bala, kita akan buat belian dengan pembekal bala secara kredit. Okay, apa maksud belian secara kredit? Hutang, cikgu. Pandai Akmal, betul. Ada ha, belajar kan hari itu? Okey. <laughs> belian secara kredit ialah belian secara hutang. Okey, maksud dia macam mana? Kalau kita beli barang dengan pembekal Elvin, beli barang niaga terus bayar. Okey, ya. Kalau dengan pembekal bala, kita beli barang niaga hmm. tapi kita bayar kemudian. Ya. Yeah. Okey. So apa instrumen yang akan digunakan untuk buat bayaran? So uh, kita ada tunai, cek, cek, pindahan wang. Ataupun war. kita buat pindahan wang ataupun kita guna kad kredit. Hmm. Okey. So itu adalah antara empat instrumen lah yang akan digunakan untuk buat bayaran kepada pembekal. Okey. Now kita nak tengok dokumen apa yang pembekal akan keluarkan dan bagi kepada perniagaan kita ni. Hmm. Okey. Kalau kita buat belian secara tunai, Okey bila kita beli barang niaga okey kita dapat barang kan kita bayar so apa bukti yang menunjukkan kita dah beli barang tu dah bayar pun In invoice bill tunai ah tunai ya tunai ah kita yeah. akan okey kita uh, pembekal akan berikan kita kepada bill tunai okey okay, so kita simpan bill tunai tu sebagai bukti bahawa kita dah beli barang niaga tu dan kita dah pun bayar habis okey so uh, dia ada dua tau bill tunai tu dia macam ni dalam buku bill tunai tu dia kan atas warna putih bawah tu warna ah, warna pink ke biru ke ah, ah pandai ke? ah kan yang ah, pink ah. biru tu kan so dia kan carbonized betul ah kalau tak ada carbon nanti uh, kedai tu letak carbon kan ah, ah. okey so bila tulis kat atas bawah tu dia akan tembus so yang atas yang putih tu dia akan beri kepada pembeli pembeli so perniagaan K pembeli kan so perniagaan K akan dapat yang asal tu yang salinan akan disimpan oleh pembekal pembekal ah okey okey kalau kita beli barang niaga secara kredit apa dokumen yang terlibat. Okey, ada banyak kat sini. Ya. Yeah. Okey. Yang pertama bila kita terima barang niaga misal kata, uh, perniagaan kita ni uh, buat pesanan barang niaga daripada pembekal bala. Uh -huh. So dia punya van hantar kat kedai kita. Yeah. Okey, lepas tu mereka turunkan daripada van uh -huh. berkotak-kotak. Bila dia serah barang, dia akan serah satu lagi dokumen. Uh, dokumen ni namanya invoice. Invoice. Ah yeah. uh, yang ni invoice. Okay. Alright. So dia akan bagi kepada kita invoice. Okey, lepas tu nanti pekerja dekat perniagaan kita tu, dia akan buka semua kotak, dia akan check lah. Sama tak barang yang sampai tu, sama tak macam barang yang dia pesan? Betul. Okey, kalau semua sama, okey. Kalau tak sama, uh -huh. okey, misal kata ada yang pecah ke, ada yang rosak ke, ada yang tumpah ke, ada yang salah jenama ke, okey, so kita akan buat pulangan. Namanya ialah pulangan, pulangan belian. Belian. Ah, ha, okey. Pulangan belian nama lainnya ialah pulangan keluar. Okey, apa logiknya keluar? Tadi kita beli dia masuk kan? Betul. Sekarang bila kita pulang dia keluarlah. Betul. Yep. Okey, namanya pulangan keluar. So bila kita buat pulangan belian, kita nanti kita a uh, kita call lah, kita call uh, pembekal bala, Cik Bala. Hmm. Uh, bala, uh, ada barang rosaklah. Nanti Bala kata okey tak apa you hantar balik. Mhm. Mm okey, now sekarang bila kita dah pulang barang, so hutang kita dah berkuranglah kan? Ya. Yep. Sebab kita tak payah bayar lah barang yang kita pulang dia dah tu. Yang rosak tu. Yes, yang rosak tu. So nanti pembekal Bala akan hantar satu lagi dokumen Namanya nota kredit. Nota kredit ni untuk mengurangkan hutang kita. Ha, nota kredit itu adalah dokumen untuk mengurangkan hutang. Okey, nota kredit juga akan diberikan oleh pembekal kalau invoice terlebih charge. Okey, contoh. Macam ada satu produk tu, harga dia sebenarnya RM80. Tapi dalam invoice, pembekal tulis RM100, which is terlebih RM20 kan? So kita call pembekal kita kata hari tu you kata harga dia 80. But hmm. now dalam dokumen dalam invoice 100. 100. Uh -huh. Okey sorry sorry dia kata. So dia akan hantar nota kredit untuk kurangkan hutang kita. Oh bukan masuk dalam poket cikgu eh. Eh jangan. <laughs> <laughs> Okey. <laughs> It kalau itu It... lain itu <laughs> lain. <laughs> Okey kalau teguran charge Ah uh, kita hantar satu lagi dokumen namanya nota debit. Oh yes. Ah uh, okay, nota debit itu untuk invoice teguran charge hmm. ataupun nota debit itu untuk tambah hutang. Hmm. Ah uh, kan. Okey, ataupun ada apa-apa kos -apa, uh, belian yang dikenakan oleh pihak pembekal dan dia nak kita yang bayar. Ha, contohnya macam nilah Audi ni. A tu untuk angkutan masuk, U tu untuk upah atas belian, D tu untuk duty atas belian dan I tu insurance atas belian. Okey, ni semua perkara yang akan menambah hutang lah. Alright, so Bilian. dia akan hantar nota debit. Okey, bila kita dah check semua barang dah okey, dah letak kat kedai, nak kena pulang pun dah kena pulang. Dua minggu selepas itu baru kita nak bayar. Uh, baru kita nak bayar so kita akan buat bayaran bila kita buat bayaran maka pembekal tadi akan keluarkan satu lagi dokumen namanya resit rasmi. Oh ya. Ah uh, okey maksudnya kita dah bayarlah. Betul. Okey. So uh, semua uh, dokumen daripada pembekal kita akan terima yang asal. Ah uh, so pelajar kena tahu bila asal maksudnya kita beli. Okey. Ah uh, bila asal maksudnya kita adalah pembeli. Hmm. Alright. Okey last peringatan tentang baki hutang yang belum dijelaskan. Okey, ada satu lagi dokumen namanya penyata akaun. Mm -hmm. Yang ini adalah dokumen bukan sumber. Cik cakap apa tadi dokumen bukan sumber? Dia hanya perlu difailkan saja tapi tak perlu direkodkan. Oh, Okey. Okay, tapi yang atas ni semua-semua ni adalah dokumen sumber. Okey, boleh faham? faham. Alright. Pelajar-pelajar faham? Semua mengangguk je ah, okay, menga faham. Mengantuk ke petang-petang ni? <laughs> tak mengantuk kan? <laughs> Alhamdulillah. Okey, cikgu. Dorang uh, steady cikgu. Alright, good. Okey, sekarang ni pelanggan. Okey, hmm. untuk pelanggan, cikgu takkan terangkan uh, cikgu takkan terangkan semula sebab proses dia sama. Hmm. Sekarang kita twist. Tadi kita adalah pembeli kan? Ini kita, kita beli barang bekal. daripada pembekal. Yeah. Now kita adalah penjual. A penjual. Ah, uh, kita nak jual barang tadi tu kepada kita punya pelanggan ataupun pembeli. Okay. Prosesnya sama, dokumen dia pun sama, sama. Cuma yang berbeza, kita akan simpan yang salinan. Oh, salinan. Ah, uh, yang asal tu mana? Kita dah bagilah dekat kita punya pelanggan tu sebab dia kan pembeli ya. pembeli akan dapat yang asal ya. penjual akan simpan yang salinan betul alright okey faham ya yang ni okey next okey bank perniagaan ah ha, ini adalah antara pihak yang banyak sangat nak berurus niaga dengan sesebuah perniagaan hmm. okey kenapa sebab kita ada simpan duit kita dalam bank kan ya. Duit business kita kita ada simpan dalam bank so hmm. apa antara dokumen yang dikeluarkan oleh pihak bank yang boleh menjadi bukti untuk sesuatu urus niaga Okey. Yang pertama, kalau kita buat bayaran menggunakan cek, buku cek kan? Dia kan ada garisan putus-putus tu? Betul. So kita koyak. Kita akan bagi cek tu kepada penerima bayaran. Mm -hmm. So yang tinggal kat kita apa? Yang kat tepi tu lah. Uh -huh. Itu namanya keratan cek. Itu juga adalah dokumen sumber. Okey. Okay. Ataupun kita buat ambilan tunai di bank. Okey, Ambilan tunai di bank tu maksudnya, uh, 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 Encik kita ni, encik kita ni kalau duit dalam kedai dah nak habis mm -hmm. so dia nak ambil duit pada bank kan mm -hmm. so dia akan gunakan cek tu tadi okay. dia akan gunakan cek dia sendiri dia pergi dekat bank dia cash kan so dia bawa balik tunai dah lah. Yeah. so yang keratan cek tu akan jadi Kerat... dokumen sumber dokumen sebagai buk, sumber. Aa, sebagai bukti yang uh, dah keluarkan duit mm -hmm. okey kalau masukkan duit ke dalam bank ataupun uh, deposit tunai ataupun deposit cek ke dalam bank apa dokumennya ada uh, slip bank ataupun slip deposit cek mm -hmm. okey kalau kita buat pindahan wang kepada pihak ketiga, kita nak pindahkan wang, tak kisahlah pihak ketiga tu dekat dalam negara ke, dekat luar negara ke, kita pergi dekat kaunter, kita cakap dekat pegawai bank, kita nak buat pindahan wang, so dia akan bagi kita satu dokumen yang namanya slip pindahan wang. Okey, seterusnya, membuat transaksi di mesin ATM. Ah. Uh. Ah, yang ini sangat biasa kan? Ya. Yep. Yang ini sangat biasa, ah, nanti bila kita dah buat transaksi dekat ATM tu, nanti dia akan keluar satu slip. Ah uh -huh. ha, itu namanya ialah slip, slip transaksi slip. perbankan elektronik. Ya. Ha, STPE nama dia. Okey, kalau kita buat uh, urusan perbankan secara atas talian, online banking, uh, yang ini sangat popular sekarang. Ya. Okey. So apa yang kita uh, dokumen yang kita nak simpan? Uh, Asam ha, juga kan? Resit online cikgu. Ha, kan ah akan dia akan kita boleh print resit tu. Ya. Resit online tu kita boleh print. Okey, makluman JABIT dengan makluman kredit pula adalah satu dokumen yang dihantar oleh pihak bank kepada sesuatu perniagaan untuk memaklumkan bahawa dalam akaun dia duit bertambah ataupun duit berkurang. So diorang orang akan hantar satu maklumanlah nama dia makluman debit. Okey kalau nak maklumkan ada duit berkurang dan makluman kredit kalau nak maklumkan ada duit bertambah. Okey. And yang akhir sekali daripada pihak bank, penyata akaun. Penyata akaun ni akan di uh, akan dipos akan dihantar kepada di email kepada apa uh, niagaaan mm -hmm. dekat situ uh, dia akan dia, apa tu dalam tu adalah penyata bulanan so dekat dalam tu ada semua senarai urus niaga yang telah berlaku dalam sebulan tu duit keluar ah, duit okay. masuk semua kan yeah. so penyata akaun ni adalah dalam kategori dokumen bukan sumber okey so tak perlu direkodkan hanya menjadi rujukan sahaja sahaja okey boleh aku faham okey seterusnya okey ni pekerja Okey, apa urus niaga antara uh, apa dengan pekerja? Mm -hmm. uh, satu jelah kan. Bila dah kerja, akan dapat gaji. Betul. Alright, so bila nak bayar gaji ataupun upah kepada pekerja, mm -hmm. apa dokumen yang terlibat? Okey, sama ada baucer pembayaran, kalau kita bayar uh, menggunakan tunai, mhm. Mm Okey, so ah uh, kena sediakan satu baucer pembayaran, pekerja kena tanda tanganlah kat situ. Yep. Okey. Ataupun kalau bayar pakai cek, dia punya bukti ialah keratan, keratan cek. cek. Okey. Seterusnya. Ha, ini adalah pembekal-pembekal perkhidmatan. Okey, ada banyak dekat situ. Okey, yang pertama, ha, contoh dia macam tenaga elektrik, bekalan air, internet. Okey, sesebuah perniagaan kena ada ni semua. Kalau tak ada, memang perniagaan tak boleh beroperasi dengan lancar. Okey, kena ada lampu, kena ada air, kena ada internet, alright. So apa dia punya dokumen? Dokumen yang terlibat dengan uh, tiga ni kita panggil dia sebagai kadar bayaran. Okey, iaitu bil bayaran. Okey, kan ada bil bayaran sampai kat kita setiap bulan. Betul. So kalau kita nak bayar dekat kaunter setiap pembekal perkhidmatan tu, kita bawa bil tu sekali dengan duit lah. Ya. Yeah. So bila kita dah bayar, dia akan print dekat atas bil tu kan? Hmm. Ah, okey. Ataupun kalau kita tak nak kalau kita nak guna perbankan atas talian, okey, kalau kita nak gunakan perbankan atas talian, kita bayar online banking, so kita print je lah dia punya resit tu. Ya. Yeah. Okey. Seterusnya ialah perhotelan. Pos dan kurier, klinik dan hospital. Okey, setiap satu uh, pembekal perkhidmatan tu dia ada namanya dokumen, dia namanya folio pelanggan. Okey, folio pelanggan tu diberikan oleh pembekal perkhidmatan tu kepada mereka yang menggunakan servis itu. Okey, ataupun kalau nak bayar guna uh, online banking, perbankan atas talian, uh, resit tu kita print. Yeah. Okey. dan yang terakhir, kalau kita nak bayar insurans perniagaan sewa premis nak buat promosi ha, ini semua kita kena dapatkan servis perkhidmatan daripada syarikat lain kan okey kalau kita nak bayar dia nak bayar macam mana sama ada kita bayar guna cek okey kalau guna cek apa dia punya dokumen ah ha, keratan ceklah tadi okey ataupun kita akan dapat resit bila kita bayar kepada pihak insurans pihak insurans akan keluarkan resit okey kalau kita bayar uh, apa promosi kepada mana-mana perkhidmatan yang memberi apa tu perkhidmatan promosi okey dia akan berikan resit kepada kita okey Ataupun kita dapat resit daripada perbankan atas talian ataupun kita boleh gunakan baucer pembayaran jika tiada resit dikeluarkan. Okey. Okay. Okay. Panjang-panjang okey ke? Semua semua tengok macam nak makan cikgu je, macam tunggu je bila bila nak rehat ni bila nak rehat? Kejap lagi kejap kita rehat boleh eh. Amirul boleh Amirul? Aisyah boleh Aisyah. Boleh Aisyah. Senyum sikit Aisyah masam je muka Aisyah. Okey, silakan cikgu. Okey, kita teruskan sikit lagi. Ya. Yep. Okey, yang ini peribadi. Mhm. Okey, antara Encik K dengan perniagaan K. So apa urus niaga antara dua, dua entiti ni? Okey, satu, kalau Encik K membawa masuk modal ke dalam perniagaan. Okey, dia bawa masuk apa? Ah ha, cikgu dah terangkan ni hari tu kan? Dia bawa masuk harta benda peribadi dia. Dia bawa masuk tunai dia bawa masuk kereta dia, dia bawa masuk komputer dia hmm. untuk dijadikan harta kepada syarikat. Okey, apa dokumen yang terlibat tu? Kita nak cakap macam mana tu? Dia ada bawa masuk dia punya harta peribadi ke dalam uh, perniagaan. Hmm. Ah ha, kan. Ataupun satu lagi, pemilik tu sendiri dia ambil barang niaga daripada perniagaan dia untuk digunakan secara peribadi dia nak bawa balik rumah dia mungkin oh. anak dia nak guna mungkin oh. dia sendiri nak guna so apa dokumen yang terlibat tu memo ah ya yeah, betul akmal memo nama Sebab dia. Sebab dekat sebelah tu je cikgu ah. jawapan kalau okay. tak dia saya pun tak tahu nak jawab okey ah memo lah betul lah so dekat yeah. memo tu akan dikeluarkan oleh uh, accounts department dia akan nyatakanlah sama ada ada aset baru masuk ke yang dimasukkan oleh pemilik ataupun pemilik ada ambil apa-apa aset daripada perniagaan yang dia bawa balik ke rumah Ah. di antara dua tu, antara Encik K dan Perniagaan K. Ah, macam tu. Mereka uh, adalah uh, entiti uh, berasingan. Baik. Sebab itulah akaunter ini sangat penting, cikgu. Eh? Ah, ya, yeah, betul. Akaunter ni sangat penting dalam sebuah syarikat tu. Yeah, betul. Dia nak track uh, urusan apa orang kata, jual dokumen beli ni, semua ha. dokumen kan. Kalau tak, um, habis duit. Ah, uh, <laughs> dokumen ini sangat penting. Memang kena simpan elok-elok, kena difalkan. Yeah. Sebab kalau juru audit datang untuk tujuan auditing, habis. Ah, uh, dia akan cek semua. Ah, uh, kalau LHDN datang, <laughs> <laughs> SPRM datang. <laughs> Okey, kepada anda semua, kita nak berhenti rehat dulu. Sebab orang nampak, orang macam nak pergi ke toilet sekejap ke apa ke. Alright. <laughs> Kemudian mm -hmm. Kepada anda semua, jangan kepadanya. Selepas ini kita akan sambung balik bagi subjek prinsip perakaunan dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM masih lagi menyaksikan Road to SPM 2020. Oh, lama betul tadi kenapa ya? Eh? Okey, kita masih lagi di dalam uh, Didik TV. Bagi subjek ini dia, prinsip perakaunan dokumen perniagaan sebagai sumber maklumat. Ini bab yang sangat-sangat penting pelajar-pelajar yang mengambil subjek ini. Harus tahu. Kan cikgu kan? Betul. Kalau tak nanti dia akan jadi masalah apabila kita masuk ke bab seterusnya. Uh. Dengarlah cakap abang yang pernah ambil prinsip akaunan <laughs> ni. <laughs> Okey cikgu. Kita teruskan cikgu. Okey. Uh, yang seterusnya ialah lain-lain. Okey. Lain-lain ni siapa? Okey contoh macam kalau kita beli aset bukan semasa secara tunai. Apakah itu aset bukan semasa? Kita dah belajar kan dalam bab dua hari tu Akmal? Oh itulah cikgu. Uh. Ada. <laughs> Ada kod. <laughs> Okey aset bukan semasa tu adalah... Uh, apa tu aset yang kita beli yang dia besar-besar tu yang dia bahan oh, yeah, akan yeah. ingat tak uh -uh. kita ada perabot kita ada kenderaan uh -huh. okey okey kalau kita beli secara tunai senang kan kita pakai bil tunai je yeah. uh, kita akan dapat bil tunai kalau kita uh, bayar menggunakan cek so keratan cek tu yang kita akan simpan sebagai bukti yang kita dah bayar aset tu tadi uh -huh. okey kalau kita beli aset bukan semasa secara kredit okey uh, samalah kita akan dapat invoice asal sebab kita beli kita akan dapat yang asal lah uh -huh. okey kalau yang lain-lain tu contoh macam perbelanjaan runcit. Okey, perbelanjaan runcit ni macam kalau kita nak beli hmm. uh, encik K kata dekat dia punya uh, kerani ah, tolong belikan saya surat khabar, tolong belikan saya nasi lemak ke apa semua, hmm. benda tu kan kecil-kecil. Okey, so kita akan uh, keluarkan satu dokumen namanya voucher tunai hmm. runcit. Okey, lain-lain perbelanjaan perniagaan, okey, slip daftar tunai. Yang ini paling banyaklah yang jumpa dalam handbag mak-mak. Okay, slip daftar tunai. Tunai. Kalau kita beli apa-apa barang-barang dia kat kedai, nanti a kan, uh, dia scan, Aha. Uh, lepas lepas nanti dia keluar yang dia keluar tu yang resit panjang, uh, ah, panjang tu. Resit panjang tu. itu namanya ialah slip daftar tunai. Oh, okay, slip daftar tunai. Yes, ini tunjukkan kita kena simpanlah sebab ianya adalah salah satu dokumen sumber. Okey. Okey. Asah so, selesai dah lah. Ah, okay, hmm. sekarang kita nak pergi kepada contoh dokumen dan bentuk dokumen. Ah ha, ini kita nak tengok sama dia orang ha. tadi betul-betul fokus ke atau tak fokus ha. sebenarnya. Ah cikgu ha. nak tanya ni. Ah ha, okey. Okey. Okey kita tengok yang ni. Ah ha, ini contoh je tadi. Ah dia, sudah. <laughs> Puding palilah cikgu <laughs> saya tengok dokumen tu cikgu. Okey. Okey ini adalah salah satu dokumen yang cikgu dah terangkan tadi iaitu bil tunai. Hmm. Okey. Okey, sekarang kita nak cikgu nak minta seorang lah pelajar uh, nak tengok pandai tak dia nak baca apa maklumat yang terdapat dalam dokumen ni. Ya, yeah, saya uh. hanya nampak tu nama dia saja Cik Aha. Uh. Comel. Uh, okey, uh. siapa nak volunteer? Okey, siapa nak cuba jawab? Uh, okey, Muhammad Syazwan, silakan. Okey, Syazwan. Okey, cuba terangkan Syazwan, apa maklumat yang terdapat dalam bil tunai ni? Ya, baik cikgu saya cuba ya. Okey. Silakan. Ha, nama dokumen tersebut ialah bil tunai okay. yang ditunjukkan di bahagian tengah atas itu. Okay. Fungsi bil tunai ni kita ada dua. Sama ada untuk belian secara tunai ataupun jualan secara tunai. Okey. Okay. Jadi cara macam mana kita nak tahu dokumen tu beli secara tunai beli secara tunai atau jualan secara tunai, mm -hmm. kita kena tengok sama ada ianya salinan ataupun asal. Okay. Betul. Jadi di, di dokumen itu tunjuk uh, menunjukkan itu ialah dokumen salinan maka maknanya itu adalah jualan tunai oleh perniagaan kita okay. jadi nama perniagaan nama pengadaan nama perniagaan yang berada di atas adalah nama pihak yang mengeluarkan dokumen tersebut okay. maknanya perniagaan kita yang perniagaan kita yang keluarkan dokumen tersebut okey cik comel adalah pembeli sebab tu nama cik comel berada di bawah okay. yang sebelah atas kanan tu nampak nampak tak yang menulis nombor dokumen Iaitu BT104-20 okay. Itu adalah nombor dokumen okay. Jadi kemudian ada tarikh yang menunjukkan bila, bila urus niaga itu berlaku Iaitu pada 10 Jun 2020 okay. Dan ada senarai barang niaga yang dijual kepada <laughs> Cik Chomel Berserta harga dalam angka dan perkataan Iaitu RM1,660 okay. Kemudian yang bawah sekali ada dinyatakan Cik Chomel bayar menggunakan apa jadi si comel ini bayar menggunakan tunai. Jadi nombor cek itu akan dipotong. Okey. Dan Betul. akhir sekali tanda tangan encik kita iaitu pengurus perniagaan kita yang memulakan yang perlu menandatangani dokumen itu. Yeah. Wah, oh. good job, good job. Wah, tepuklah skill untuk kawan awak. Penat tau dia berhujah oh. tadi untuk menang pilihan raya. Salah-salah. <laughs> <laughs> Okey. Nampak tak cikgu? Dia ha. kalau pelajar ini faham kan uh -huh. apa yang dimasukkan dalam keratan dokumen uh -huh. itu, insyaAllah yang lain semua dia boleh jawab cikgu. Betul. Dan, uh. di, dan semua pelajar memang kena faham macam tu juga. Betul. Okey, Syazwan punya penerangan tadi sangat komplit. Yeah. Okey, kita tengok. Betul tak? Ah, uh. Jadi apa yang cikgu nomborkan kat situ semuanya Syazwan memang dia sebut. Okey yeah. yang pertama dia kata nama dokumen ni bil tunai, betul? Kita nampak kan bil tunai kat tengah tu. Yes. Okey so uh, bil tunai guna untuk apa? Sama ada okay. untuk belian secara tunai betul. atau jualan secara tunai. Uh -huh. Okay, Okey so sekarang kita nak tahu jual ke beli ni? Uh, dia beli cikgu. Yang mana? Daripada kita. Ah uh, ni ni uh, okey oh, so, dia jual kita, lah. Ah uh, jual. Kenapa? Sebab itu? Salinan. Salinan. Ah uh, sebab salinan satu lagi sebab uh. nama perniagaan kita tu duduk atas. Oh ah, ya, yeah. maksudnya itu adalah pihak yang mengeluarkan dokumen. Betul. Okey, dia keluarkan dokumen ni, pedagang kita keluarkan dokumen ni, dia serah kepada siapa? Cik Chomel. Yes, yeah, beli kepada Cik Chomel. Cik Chomel lah yang membeli tu. Ya. Yeah. Okey, so maksudnya kita kena fikir kita. Kita jual. Betul. Ah, kita jangan fikir Cik Chomel tu. Kita fikir kita itulah. <laughs> ah, pedagang kita ni. Uh -huh. Okey, so kita jual kepada Cik Chomel sebab tu kita simpan yang salinan. Okey? Ya, yeah. maksud ha. kita pembekal kan cikgu betul? Ha, kita jadi pembekal lah sekarang. Ha, okey pandai Okey. Atas kanan ni ialah nombor dokumen. Ni semua kita nak kena rekod tak kemal dalam uh, peringkat yang seterusnya ya dalam buku catatan pertama. Ha. Oh, ha, semua okay. ni nak kena faham ni. Okey, ini adalah nombor dokumen. Ya. Okey, tu tarikh. Tarikh dia 10 Jun 2020. Mm -hmm. And then dalam kotak tu kita ada senarai barang yang dibeli oleh Cik Chongmel. Ya. Yeah. Ah, Cik Syamil beli apa tu? Paku kayu, cat <laughs> minyak dengan pintu kayu. Apa dia buat je tadi KP tu? Ah, <laughs> dia nak renovate lah kot kan. Oh, Okey. Yeah. Okay, itu adalah item jualan yang nombor tujuh ni. Mm -mm. Okey, dan nombor lapan tu adalah jumlah harga dia yang ditulis dalam perkataan dan juga dalam angka. Ya. Yep. Iaitu RM1,660 sahaja. Ya. Yeah. Okey, lepas tu Cik Syamil bayar pakai apa? Tunai, cikgu. Ah, oh, kenapa tunai? Sebab kalau ada nombor cek, dah akan ada nombor kat situ. Ah, pandai akmal, betul. <sighs> ah. <laughs> <laughs> Okey, memang betul dia bayar pakai tunai. Kalau dia bayar pakai yeah. cek kena ada nombor cek kat tepi tu. Betul. Ada uh, sekarang nombor cek tu dia potong kan? Iya. Yeah. Okey. dan yang terakhir yang ke-10, uh, pengurus kena tanda tangan kat lah Betul. Okey, encik kita kena tanda tangan kat situ. Hmm. Okey, uh, so itu a uh, bill tunai. Okey, yeah. kita pergi kepada dokumen yang seterusnya. Ah, uh, yang ni pula. Okey, siapa? Ah, uh, ini contoh siapa pula invoice. Pula nak nak berhujah. <laughs> Okey. Cikgu nak uh, salah seorang daripada pelajar cikgu ni uh, uh. Uh, cuba terangkan uh, apa yang sama antara invoice ni dengan bil tunai tadi dan ada tak apa-apa tambahan maklumat lain. Hmm. Uh, ada tak maklumat lain yang mereka nampak dalam ni yang tak ada dalam bil tunai tadi? Pelajar-pelajar nampak kan dokumen ini? Nampak Pernah. tak? Ha, boleh nampak. Okey, semua nampak eh. Okey. Okey, okay. tadi tadi uh, Syazwan daripada SMK Putra Perdana cikgu ya. Ha, eh? betul. Kita tengok daripada SMK Saya Berjaya boleh betul? cikgu? boleh, boleh. Okay. okay. Siapa nak cuba? Wakil daripada SMK Saya Berjaya. Siapa nak? Tak apa kalau salah pun don't worry. Ha, okey, Adriana Kristina silakan. Okey. Ah dalam tu yang saya nampak ada dua maklumat tambahan. Okay. Iaitu, okay. ha, ah, iaitu yang pertama adalah diskaun niaga dan yang kedua ada maklumat syarat-syarat di bahagian bawah sebelah kiri tu. Oh, oh, oh ya, dia kata ada yang tujuh hari, empat belah hari tu kan? Ah, betul. Okey. Okey, okey kita tengok dulu ya. Orang kita tengok betul tak? Ha, betul. Yang dalam petak merah tu adalah makluman yang tak ada dalam bil tunai tadi, uh -huh. tapi kita jumpa dalam invoice. Ah, yang cikgu bulat-bulat kuning tu sama je. Dalam bil tunai tadi pun ada. Oh. Okey, so sekarang dalam invoice ada dua uh, info baru. Yang ya. pertama namanya lah diskaun tunai 10%. peratus uh -huh. Dan diskaun uh, sorry, diskaun niaga 10%. And then dekat bawah tu nampak tengok petak merah tu ada beberapa perkara dekat situ. Syarat semua tu cikgu kan? Ya betul. Okay, cikgu nak terangkan ni. Okay. okay. Yang pertama yang syarat tu itu adalah sebenarnya diskaun tunai. Apa maksud diskaun tunai? Masa kita nak buat bayaran tu, uh, masa tu mungkin pembe pembekal hmm. akan bagi kita diskaun oh. tapi dia syarat. Kalau bayar dalam masa tujuh hari... Dia bagi 10%. Dia bagi 10%. Okay. Kalau bayar dalam masa empat belas hari, dia akan dapat 5%. Kalau tak bayar sebulan, hantar orang cari. <laughs> <laughs> okay. ya, contoh cikgu okay. lah kan? Okey. Okey. so sekarang kalau dia bayar dalam masa tujuh hari itu, dia dapat less lagi lah. Yeah. Okey, Okey, serahan pula tu angkutan dibayar. Yang kat sini satu makluman menyatakan bahawa Akuas pengangkutan ditanggung oleh pembekal. Mm -hmm. Okey and then yang bawah tu K dan KDK. Apa tu K dan KDK? KK okay, dan KDK ialah kesilapan dan ketinggalan okay. dikecualikan. Apa maksud dia? Okey, invoice ni kadang-kadang disilap. -kadang kan Betul. Ada kesilapan, Aa. ada ketinggalan. So perkara tu boleh dikecualikan. Maksudnya boleh excuse lah, boleh dibetulkan maksud dia. Oh, jadi, oh, kita hanya tanda kes saja di bawah invoice. Ah, tak itu? tak boleh. Ah uh, cara dia bukan kita kena uh, invoice yang dah dihantar ni kita tak boleh edit, Betul tak eh? boleh correction tape, tak uh -huh. boleh liquid paper, tak boleh. Dia uh -huh. dah official dihantar kepada kita punya pelanggan kan? Okey. So maksudnya kalau ada kesilapan, okey, pembekal akan hantar dokumen lain pula dekat kita nak menunjukkan sama ada hutang kita tadi nak berkurang ke nak bertambah. Ah cikgu oh. ajar telah tadi. Okay. Apa dia? Nota debit ataupun nota kredit. kredit. Ah, maksudnya benda tu boleh dibetulkan. Okey walaupun kalau ada kesilapan dekat situ ataupun ketinggalan. I see. Okey faham. Okey okay, sekarang Cikgu tadi kan kita <coughs> pun bekal betul. Kita nak jual kita jual kat Cik Comel kan? Ah ha, kita, kita pun, pun bekal. bekal. Yang ni pula Ah, sama? Sama juga eh. Ah, ah. sama kan nama kita ke atas? Oh okey. Ah, Cuma kan? hanya bertukar saja tadi bil tunai ini adalah invoice. Ah invoice. Oh, yang okay. ni maksudnya ini bukan Cik Chomel ni dah Danish Enterprise dah. Ah patu ah. tak Chomel dok okay, gitu sini ah. tu. Saya <laughs> tak nampak nama dia. Ah Danish ah, Enterprise. Okay. Maksudnya uh, yang ini kita jual barang kepada Danish Enterprise secara kredit. Kredit. Ah tadi Cik Chomel secara tunai. Tunai. Alright. Okey okay, Cik tu nak tanyalah uh, Adriana boleh tak terangkan uh, apakah maksud apakah uh, diskaun tunai dengan diskaun niaga ni? Ah boleh hmm, tak Adriana sambung? ah boleh okey good eh, apa dia? Ah. Ah diskaun niaga ni dia diberikan kepada pelanggan kalau dia ah, membeli dalam jumlah yang banyak. Okay. Kalau diskaun tunai ni dia diberikan kalau dia bayar hutang dengan cepat. Ah betullah pandai Adriana. Okey ah. dia kata apa tadi? Cikgu mantapkan sikit jawapan dia ya. Ya yep, silakan. Dia kata diskaun tunai itu dia berikan kalau uh, pembeli tu beli banyak. Oh, okay. okay, ini adalah satu diskaun yang nak menggalakkan pembeli membeli dalam volume yang besar. Okay. okay volume besar tu sama dia beli dalam RM yang banyak ataupun unit yang banyak. Mm -hmm. So kalau dia beli banyak kita akan bagi dia diskaun lah. diskaun. lah. Okay, manakala diskaun tunai adalah satu diskaun untuk menggalakkan pembeli bayar hutang cepat. Ah, hmm. kan? Kalau bayar cepat dapat diskaun. Kalau bayar lambat-lambat kena bayar jumlah besar ni lah rm 6345. Tak dapatlah diskaun tunai tu tadi. Okey. Itu okay. beza diskaun tunai dan juga diskaun yes, niaga. Niaga. Ah, diskaun niaga confirm dapat. Okey. Ah, kan sebab dia dah nyatakan dalam invoice ni nampak dah berapa tu. Mm -mm. Ah, tapi diskaun tunai ni tak. Ah, kalau uh, apa tu kalau dia bayar dalam tempoh masa tu, mm -hmm. ah barulah dapat diskaun tu. Kalau tak tak dapatlah. Ah. Okey. Okay, boleh? Nak senang bayar je tunai cikgu kan? Bil tunai. Ah, tak ada pun benda-benda dokumen ni. Ah, ah okey. Okay, Tapi kalau faham. beli dalam volume yang sangat besar nak tunaikan semua susah juga Kak Akmal. Yeah. Mesti kena ada kredit juga. Yes. Ah, okey. Baik. Seterusnya cikgu. Okey, yang ini. Okey, ini sikit je yang ini cikgu akan terangkanlah. Ah, ini namanya nota kredit. Oh, okey. Nota kredit untuk apa? Uh, satu dokumen yang kita hantar kepada uh, kita punya pelanggan nak memaklumkan bahawa hutang dia kita nak kurangkan. Ah kenapa kita nak kurangkan hutang dia? Ah tengok ni. Kenapa ada berlaku kurangan hutang? Hmm. Nampak tak Danish? Danish hantar balik 6 unit simen sebab rosak. Oh okey. Ah okey. So bila Danish buat pulangan simen rosak tu, so takkan Danish nak bayar kan? Ah jadi peniaga kita akan hantar satu dokumen lain itu nota kredit. Ah nota kredit nak memaklumkan bahawa tak apa kita dah tolak dah hutang dia tu. Kita dah tolak dah dia punya jumlah hutang kita dah tolak kat situ RM135. Ah okay. Saya rasa cikgu mungkin saya boleh bagi tips sedikitlah kan. Ah, yang mana keluar apabila kita nampak dokumen-dokumen ini uh -uh. selalunya pelajar-pelajar dia akan confuse eh ini Danish ni kita pembekal ke atau kita pembeli ke uh -huh. apa? Uh -huh. Dia kena tengok betul-betul cikgu kan. Uh -huh. eh? Kita uh -huh. tengok nombor siapa kat atas uh, orang tu yang keluarkan dokumen. Ya yeah, itu tips dia ha -ha, kan cikgu dia kan betul. sebab kadang dia bila dah, dah tengah exam tu dia dah ha, jadi banyak nama perniagaan ha yang ha. nama perniagaan akan ada banyak sangat macam-macam nama perniagaan ada nanti confuse. Ya tapi saya rasa kalau Syazwan dapat dokumen ni <laughs> saya rasa dia tutup sebelah mata je dia boleh jawab dah. Kacang je ya? Kacang saja. Okey seterusnya okay. cikgu. Alright. Okey, cikgu tak boleh nak tunjuk semua dokumen lah. So, kalau nak tunjuk semua, tak cukup nanti masa. Cikgu, kita ada lagi dalam satu jam, cikgu. Banyak lagi masa. Betul kan, Chaza ini? Amy? Cik Azhar kira kepala. Silakan, cikgu. Okey, cikgu pergi kepada soalan contoh. Jadi, yang ini cikgu nak minta pelajar-pelajar cikgu bersedia untuk jawab soalan. Okey, sedia guys. Ini soalan contoh. Didik TV KPM TV KPM Okey next Okey pilih padanan yang betul bagi dokumen dan urus niaga berikut Ah yeah. cikgu dah terangkan tadi kan dokumen tu fungsi dia apa mm -hmm. Alright so sekarang cikgu nak ah, siapa nak jawab Ah senang ini saya nampak dah jawapan dia Oh ter ah. Akmal ah, yeah. okay, siapa ah, Aina angkat angkat tangan tinggi sikit <laughs> Ah tinggi sangat tu okey ah. silakan Aina Okey apa Aina jawapan dia Uh, A, dokumen invoice dan urus niaga belian secara kredit. Jawab ya, Kemal? Ah, Ha? Sama cikgu. <laughs> sama, saya, sama cikgu. Jawapan saya okay, sama Betul naik, ke cikgu? Okey, Aina jawab... A, uh, A uh. Pilih padanan yang betul bagi dokumen. Antara okay. A, B, C, D cikgu kan? Yalah. Uh. Uh, ah, ah. Kalau saya cikgu. Okey ha. Ah. Hui berpeluh ni cikgu. <laughs> Uh, tadi dia jawab A kan? Yeah. Saya rasa mungkin A juga. Tapi rasa <laughs> macam salah saya cikgu. <laughs> saya rasa macam salah bukan A. Betul tak cikgu? Kita cikgu tengok. kenyit mata. Kalau, kalau betul cikgu kenyit. <laughs> <laughs> kalau salah cikgu jangan kenyit. Tak nak, tak nak. Cikgu nak tunjuk jawapan terus. Okey silakan. Oh, okay. Jawapan dia A. <laughs> <laughs> Kenapa <laughs> A, cikgu? Betul lah, A cikgu? Betul lah Kemal. Invoice kan tadi untuk hmm. belian secara kredit ataupun jualan secara kredit kan? Ah. Ah. Kalau bil tunai untuk apa? lain cikgu itu Bilk kalau kita tunai, beli secara tunai betul ataupun jual secara tunai betul ha, itu kan kalau keratan cek keratan cek kalau kita bayar bayar kan pakai so bukti cek. pembayaran wang itu bukan dia terima ha, so dah salah salah lah kalau nota debit nota debit pulangan barang niaga nota debit ke tadi bukan cikgu nota apa nota uh, kre, kredit. kredit ha betul ha, nota Allah. debit dia akan menambah hutang yang ini bila kita pulang dia akan mengurangkan hutang ya yeah. okey so dia kata nota debit pulangan tak betul lah uh -huh. okey sebetul so Aina ya okay. yeah, Aina mantap awak mesti uh, BTS punya ami kan <laughs> <laughs> bukan <laughs> okey okay. cikgu okey nombor dua apakah Apakan... tujuan nota kredit dikeluarkan baik siapa boleh jawab Soalan ini okey Nur Aisyah Alisa silakan. Okay, jawapan dia B 1 dan 4. Kenapa 1 dan 4 Aisyah? dan Ah ha -ha. sebab apa tujuan apa fungsi nota kredit dulu? Ah. Ha. Fungsi nota kredit untuk kurangkan hutang. Ah untuk okay. kurangkan hutang betul? So Aa. kena carilah yang mana akan mengurangkan hutang. Ah, ha, yang mana? Uh, urus niaga yang mana akan mengurangkan hutang? Okay, hmm. Yang mana Aisyah? Satu. Tiga memang salah tu cikgu. Ah, ha, sebab itu akan menambah kan? Ya. Yep. Okay, okay, kita tengok jawapan lah. Okay, okay. Aisyah jawab apa? B. Satu dan empat kan tadi? Dia jawab satu so, kita... dan empat cikgu okay. Aisyah. Okey, now kita tengok jawapan. Ah ha, betul. Ya. Ah ha, betul lah sebab kalau Tanya satu... Tahniah Aisyah. Okey. Pembeli memulangkan bekas kosong yang telah di-charge dalam invoice. Betul. Okey, yang itu akan mengurangkan hutang sebab tin-tin yep. uh, macam tin lah banyak tin kan. Mm -hmm. Okey, harga tin tu dah masuk dalam invoice. Yeah. Okey, sekarang pembekal kata kalau pulang tin kita akan tolak hutang. Mm. Uh, so sekarang bila pulangkan tin, so uh, akan dihantar nota kredit lah akan kurangkan hutang. Mm -hmm. Alright. Okey, yang kedua, caj pengangkutan yang dikenakan ke atas pembeli. Yang ini menambah hutang ke mengurangkan hutang? Menambah, cikgu. Ya, yeah, menambah. Okey. Hmm. Yang hmm. ketiga, jumlah dalam invoice terkurang caj. So, kita kena tambah, kan? Ya. Yeah. Terkurang caj. So, kita kena tambah. Betul. Okey, yang keempat, kuantiti barang diterima kurang daripada yang dipesan. Ha. Ah. ah, So, satu dan empat. Betul. Dua dan tiga tu apa nama dokumen dia yang menambah hutang tadi? Yang mana, cikgu? Dua Kalau dan dua tiga? Dan ah, sorry, dua dan tiga. Nota. Jadi, ha, ah nota debit. Nota debit akan menambah hutang. Okey? Ya. Yeah. Okey, betul. Nombor tiga. Okay, siapa nak jawab? Seterusnya, siapa nak jawab? Okey, Zulaika. Okay, ha. ha. Zulaika. Okay. Silakan Zulaika. Ah uh, jawapannya si nota baca, debit. Baca soalan dulu. Ah, baca soalan, amboi. <laughs> Senang buat duit hari ni ya. <laughs> Silakan. Oh, maklumat berikut diambil daripada perniagaan coins. Ois. Okey. Kami hantar dokumen X kepada uh, kedai dolar dollar untuk menggunakan charge tambahan bagi pengangkutan. Apakah dokumen X? Yang dia C nota debit. Kenapa awak memilih nota debit wahai Zulaika? Sebab hmm... uh, mengurangkan hutang ke menambah hutang tu? Uh -huh. Menambah hutang. Ah uh, sebab dia kenakan charge tambahan so kena tambah hutanglah so, hutang lah. so kalau kena tambah hutang betul. Eh yeah. betul ke tak? Betul, Betul. Ha. Cikgu, rasa-rasa ada -rasa tak pelajarkan your A dan B tu cikgu? Ada. Ada juga ada. cikgu. Ya? Eh? Ha, uh, sebab dia confuse. Oh. Uh, dia kan belakang sama, depan tak sama. Apa tu tadi akumat makluman jabit dengan makluman kredit? Ingat lagi tak? Uh, seperti yang saya ingat cikgu tak pernah ajar lagi saya sebelum-sebelum ini jadi saya okay. tak tahu apa ini cikgu okay. saya hanya tahu nota debit dan kredit saja. Okey makluman debit dengan makluman kredit adalah dokumen yang dikeluarkan oleh pihak bank uh -huh. untuk beritahu kepada pelanggan, beritahu kepada perniagaan bahawa uh, dia punya baki akaun tu bertambah atau berkurang. Oh uh, ini daripada, uh, daripada bank. Ah itu daripada bank. Kalau nota okay. kredit nota debit ini daripada pembekal. Ini kita belajar chapter berapa cikgu? Chapter 3. Sebelum ni lah. Ya. Ni dah sekarang. Oh, oh, sekarang. Oh, okey, okey, okey. Baik, okay, cikgu. Tadi kan cikgu dah terangkan. Ya, yeah, cikgu. Uh, urus niaga kita dengan bank. Ya. Yeah. Alright. Okey. Okay. Faham. Okay, okey, nombor empat. <laughs> Yeah. Oi. Uh -huh. Ini cikgu. Ha, uh, ini betul ni. Ini macam soalan SPM ni. Ha. Uh. Yeah. Okey, dokumen ini diterima oleh Puan Salima. Diterima oleh Puan Salima. Nampak tak nama Puan Salima kat bawah ni? Mana? Asal uh, so cik... dia lah okay. terima dokumen. Betul. Siapa yang keluarkan dokumen? Itu kedai buku tu. Kedai buah cinta sayang ani. Uh, Saya tak nampak. Oh, dia kat sini. Ha, uh, okay. Kedai buah. Mana uh, kan. ha, kedai buku uh, cikgu? Dia adalah pengeluar dokumen. So yang terima dokumen ialah Puan Salima. Yeah. Okey, berapakah diskaun tunai yang diperoleh sekiranya pembayaran dibuat pada 12 Mei 2020? Ah. ah. Senang so, je cikgu. Okey. Dia 4 hari kan sebab tarikh tengok 8 Mei. Okay. Dia minta 12 Mei. Okay. Eh, okay. macam saya pula nak meski kan. Kita bagi okay. oranglah. Okay. Ah, okey. Okay. Okay. <laughs> okay. Siapa nak jawab? Kau orang senang kan? <laughs> okey, Amirul, Eduan, silakan. Jopeng dia si cikgu. Ui, terus dapat Jopeng. Ha, cuba Amirul terangkan macam mana dapat si. Invoice dia keluarkan pada 8 Mei. Ah, Okey, okay. betul. Poin Min Salimah bayar 12 Mei. Betul. Okay. Jadi dia berhak dapat diskaun 5%. Yes. Jadi okay. 9400 dar darabkan dengan 5% dapat 470 ah, ah, betul okay. cikgu. Okey, betul Akmal. Betul cikgu. Okay, cikgu nak betulkan Akmal sikit. Yang mana cikgu? Akmal salah tadi. Okey, aku makan tu empat hari kan? Ya. Yeah. Okey, sebenarnya lima hari. Hari oh. pertama adalah tarikh dalam dokumen tu kena kira. Oh, uh, okey. Student memang selalu buat silap. Iya. Oh, okey. Ini tips and tricks juga, yeah, cikgu. Ya, eh? yeah. dia kira, dia tak kira lapan hmm. tu. Lapan tu kena kira. So, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas. So, lima hari. Oh, okey. Okay. Akan, okay. Uh, so, kita kena, kena kira juga hari yang telah dikeluarkan. dicatatkan. Yes, invoice dikeluarkan bila itu kena kira juga. Hari pertama. Okey. Alright. Ah, patutlah sebelum ni saya tak dapat A+, saya dapat A tolak. <laughs> Okeylah tu. A tolak maksudnya masih okey. <laughs> Pandailah okay. tu. Faham okay. cikgu. Okey, so macam mana kita nak kira uh, diskaun tu tadi? So Amira dah bagi tahu, so dia akan dia layak dapat berapa persen? 5%. 5%. Okey, sebab dia bayar dalam masa yang 7 hari 7 tu hari. tadi. Okey, kalau dia bayar dalam masa 14 hari, mm -hmm. dia dapat oh, sorry dia akan dapat 2%. Mhm. Mm Okey, so 14 hari tu maksudnya selepas habis 7 hari tu tambah lagi 7 hari. Mhm. Mm Okey, dapatlah diskaun 2%. Kalau dia bayar dalam masa 30 hari, dapat mm -hmm. 1%. Mm kalau oh. dia bayar selepas 30 hari. Tak ada persen. Tak, dapat tak ada apa -apa. diskaun. Ha, tak, ada, tak dapat apa-apa Dia kena bayar full RM9,400. Okay, yeah. so, cara nak kira dia ialah 5% tekan kalkulator je lah senang kan. Senang, sajalah. Ha, senang sangat. 5% darabkan dengan 9400 Dapat jawapan dapat dia. Dapatlah jawapan dia CRM470. Betul tak? Okey, betul. Uh, kan? Ya, yeah. okey. Jadi, uh. cikgu terima kasih banyak-banyak cikgu. Saya rasa bukan pelajar-pelajar saja dapat belajar ataupun dapat orang kata menguatkan lagi kan? Uh -huh. Bagi bab ini saya rasa host-host dia pun uh, memang <laughs> excellent uh. lah. Siapa host dia cikgu? Ah, Ahmad Nazri. <laughs> Okey. Cikgu, sebelum okay. kita nak tutup tirai lah pada petang ini, apa yang cikgu boleh conclude atau memberi rumusan mengenai apa yang kita dah belajar pada petang ini? Secara ringkas saja, cikgu. Silakan. Okey. Uh, dokumen perniagaan adalah peringkat pertama dalam kitaran perakaunan. Semua murid memang kena faham. Dokumen ini betul-betul pandai baca dokumen. Supaya yeah. semua maklumat yang terdapat dalam dokumen ini nanti boleh dipindahkan ke dalam peringkat yang seterusnya iaitu buku catatan pertama. Ya, yeah, uh, itu. Kena pindahkan dia. ke dalam buku catatan pertama. So nanti kalau tak pandai baca, salah rekod. Ah. Bila, salah, bila uh, buku catatan pertama silap, seterusnya nanti akan silap, silap, silap. Kan? Dan sehabisnya lah. Ya, yes, sebab ini peringkat pertama. Yang ini memang kena perfect lah sepatutnya. Okey. Okey, jadi terima kasih banyak a uh, cikgu Islina okay. di atas uh, ilmu tersebut dan juga pelajar-pelajar daripada SMK Putra Perdana dan juga SMK Cyberjaya dan tak lupa juga kepada anda yang telah menyaksikan a uh, road to success ini. Kita doakan semuanya orang kata dapat menjawabnya dengan mudah pada tiba-tiba hari SPM nanti dan mendapat keputusan yang cemerlang. Kalau ada salah dan silap saya mohon maaf. Kita jumpa lagi saya Akmal Azri. Assalamualaikum. Ciao. TV KPM Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya Nohaida binti Hashim Ibu kepada Muhammad Ahmad Zarif Yang belajar di Sekolah Menengah Kebahasaan Putrajaya Pisin 81 Anak saya merupakan calon SPM tahun 2021 Dan mengambil mata pelajaran prinsip perakaunan Saya berharap Ahmad dan rakan-rakannya Mendapat keputusan yang cemerlang di dalam SPM tahun ini Terima kasih diucapkan kepada semua guru yang mengajar anak saya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Puan Siti Malwani binti Mat Amin, ibu kepada Muhammad Alif Zarfan bin Muhammad Taufik, pelajar Melikai College Kuala Kangsar. Anak saya merupakan calon SPM 2021 dan mengambil mata pelajaran prinsip perakaunan. Saya berharap dan mendoakan agar alif dan rakan-rakan dapat menjawab dengan baik serta memperolehi keputusan yang cemerlang dalam mata pelajaran prinsip perakaunan dan semua mata pelajaran yang diambil. Saya juga berharap anak saya dan semua calon SPM 2021 dapat menggunakan masa yang ada sebaik mungkin bagi mempersiapkan diri untuk SPM 2021.